kita perpindah mencari lima faedah daripada ayat yang mulia ini lima faedah daripada ayat yang mulia al-faedatul ula faedah yang pertama qawlu ta'ala qullil ladhina kafaru in yantahu yufar lahumma ayat ini besar kasih sayang Allah kepada hamba dia mudosa lah banyak mana pun membuat lah banyak mana kesilapan pun tapi kalau kamu taubat Allah Ta'ala akan terima taubat Masya Allah Tabarakallah kenapa kita tidak kembali kepada Allah kenapa kita tidak bersimpuh di hadapan Allah kenapa kita tidak mengadu kesalahan kita kepada Allah sedangkan Allah menawarkan tawaran-tawaran istimewa orang yang panggil tawaran istimewa, dia panggil kepada hamba dia baik, kata ulama' tadabur haza kalam ayat ini seperti biasa min adatil quran dalam gaya Al-Quran bila dia sebut tentang azab Allah Ta'ala akan ikuti dengan maghfirah keampunan selepas daripada tarhib terhib dia akan mari terhib atau apa sebalik kadang-kadang dia mula dengan uh, tawaran dulu lepas tu baru mari ancaman ada kalanya mari ancaman dulu tawaran dulu jadi dalam ayat ini tawaran sekaligus ancaman wa in ta'udu kalau kamu tak berhenti ingat apa sudah jadi kepada bapak kamu di badar untuk nenek kamu dalam peperangan dan lain-lain jadi Allah Ta'ala suruh kita ingat biasanya manusia ni dia mudah ingat eh mu tak ingat ke apa yang sudah jadi kita sekarang ni kan bila kita bincang tentang sejarah orang-orang tua akan bagi tahu. mu ingat sejarah British dulu sejarah Belanda sejarah Jepun kalau si Jepun tak depuh zaman orang dulu dia tak mikir kereta dia mikir ke penapa tawar dia panggil. Ha, ya. Penapa tawar. Nak terjun ke apa penapa tawar ni? Eh. Dimoh ke apa penapa tawar. Eh. Jepun dulu dia kecil. Nak nak tampau orang tu kena jenguk begini okay, pai bagi. Tu dia panggil penapa tawar tu mana. Tapi zaman Lenovo bila Jepun orang tak mikir penapa ada orang mikir kereta, mikir teknologi dia kita kena ingat je baiklah yang penting bagi kita para jemaah sekalian jangan lupa jangan larat jangan lalai jangan lara bahawa min lutfillahi ta'ala bi'ibadihi di antara rahmat Allah Ta'ala kasih sayang Allah Ta'ala tidak menghalang seorang itu syirik untuk bertobat kepada Allah Subhanahu Ta'ala Bahkan dalam ayat yang kita baca tadi Qul ya ibadiyalladzina asrafu Allah Ta'ala panggil penerhaka Ahli maksiat Ahli mungkar Ya ibadi Wahai hamba ku Mana lagi ayat yang lebih lembut daripada ini Kita dengan orang yang balas kita Kita tak panggil nama dah Bahasa Pak Basom kakah Kakak tu Nama tak saya panggil Nah, tapi Allah panggil ya ibadi wahai hamba-Ku kalau bahasa kita kat ya mujrim Hei, penderhaka tobat Allah kata ya ibadi wahai hamba ku la taqnatu min rahmatillah mu jangan putus harap putus putus apa ni putus harap dari rahmat Allah Allahu akbar besarnya rahmat yang Allah taala anugerahkan kepada kita sangat besar jadi para jemaah sekalian jangan mudah Jangan eh cari benda-benda yang pelik-pelik sebab di sana Allah Taala sediakan untuk kita ha, rahmat yang begitu besar yang mesti kita ambil. Dengarkan. Allahu Akbar. Jadi kelebihan yang besarnya Islam menghapuskan dosa-dosa yang lepas, Islam menghapuskan dosa yang lalu. Ketika Amr bin Al-As Tulis cerita ini menarik Ketika Amrul bin Al-As radhiyallahu anhu Nak masuk Islam Amru ni Gedebe -gede Waktu dia kapi tu Di Mekah Jahat sangat Dia kata kerja akunya Dia asuh pedang Nak bunuh Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kita kata bila Allah Taala cerahkan dada dia untuk masuk Islam dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah dia mari jumpa Nabi nak masuk Islam Nabi bersedia menerima keislaman dia walaupun asalnya dia menentang yang begitu dahsyat bila dia mari Allah tangan biasanya dipanggil bai'ah bai'ah ni Allah tangan kita salam salam mengucap macam kita ni nah, nak orang nak orang nak masuk Islam, kita pegang tangan kan. Nak akad nikah pun pegang tangan. jadi dia, panggil baik ah, mana satu ikatan satu yang kuat. Bila Nabi hulur tangan, Amru hulur tangan, tiba-tiba dia tarik balik. Terkejut Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata, "Wai, ayah Amru." Kenapa Amru? mana macam terkejut Nabi oh lo tangan tarik balik eh pelik dia ni why ham kenapa dia kata ya Rasulullah uridu an ashtari sebelum saya mengucap saya nak minta syarat apa syarat ingat kau nak minta projek boleh saya atas kaunter kau berapa tak kalau zaman lain ingat minta tenda lah ha? gawa-gawa projek buat jalan raya kau buat terowong Uridu an ashtarit Aku nak minta syarat Apa dia syarat? Syarat dia nya Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa aku aku menentangmu dulu aku nak bunuh Nabi dulu Minta Allah ampunkan Nabi kata Ya Amru Ama alimta al Islam yahdimu makan akablah Allahu Akbar Amru Ketahuilah bahawa Islam yang kamu masuk ini menghapuskan semua kesalahan kamu yang lepas. Wa innal hijrata tahdimu ma kana qabla. Hijrah yang kamu lakukan, perjalanan hijrah yang kamu lakukan ke mana? Ke Madinah dari Mekah ke Madinah ni juga diberi keampunan oleh Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Suka tak suka amru? Kenapa tak suka? wa anna al-hajj dengan dengar ni para jemaah haji bakar-bakar haji honogi haji yang sudah pergi haji wa anna al-hajj al-hajj yahdi ma kana Allahu akbar haji yang kita lakukan dengan haji mabrur Allah taala hapuskan dosa-dosa yang lepas ketika itulah baru amru tenang menerima Islam hadal hadir rawahu muslim jadi kita ni Islam kita Islam dah Nak hijrah dari Mekah ke Madinah sudah tidak ada Yang adanya hijrah meninggalkan maksiat Kepada ibadat Meninggalkan benda mungkar kepada ketaatan Meninggalkan amalan-amalan khurafah dan bid'ah ah kepada amalan sunnah Itu pintu hijrah masih terbuka Hayyanah jur Nuhajir Mari kita berhijrah dan satu lagi peluang yang besar Allah beri haji al hajjul mabrur haji yang baik kerana itulah kita nak sangat peluang untuk pergi haji sekaligus kita dapat berada di Arafah pada hari haji kita juga dapat memberi bimbingan kepada para jemaah haji yang telah menunggu lama untuk dapat dapat menjadi tetamu Allah Tiba-tiba bila mereka menjadi tetamu Allah Mereka lara Di Arapah masih lagi Di Isaq Wakob Orang lain mencari Haji Mabrur Pakcik bawa Haji Malboro La hawla wa quwata illa billah Peluang yang diberi oleh Allah Peluang yang diberi oleh Allah Boleh jadi tidak berulang Karena itulah kata Ali Fikir Al-Fursatu Qadla Tatakarrar peluang hanya sekali boleh jadi tidak berulang jadi kalau kita tak buat molek yang tahun ni tak tahu lagi tahun bila lagi kita boleh pergi haji Allahu Akbar baik peluang Allah Ta'ala beri para jemaah haji peluang yang diberi oleh Allah ambillah jadilah tetamu yang baik kita dipanggil oleh Allah untuk diberi keampunan Tiba-tiba kita pergi Mekah dalam keadaan lara Dalam keadaan tak ada persiapan Hari-hari kena tunjuk makan kepala kambing ya Quran tak baca pun Sibuk dengan dia bawa bed di kakiyah ya Healing sana healing sini Bukan itu rehlatul hajj Bukan salah Tak Tapi peluang Allah Ta'ala beri besar Jangan lepaskan peluang Boleh jadi peluang ini tidak berulang Semoga Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita haji mabrur Yang Nabi SAW beritahu Al-hajjul mabrur Laisalahu jazailal jannah Haji yang diterima oleh Allah Tidak ada balasannya kecuali syurga Allahumma ja'al hajjana hajjan mabrura Wa sa'yana sa'yan mashkura Wa amalana aman amalan makbulan Ya Rabbal Alamin Ya Mujibas Sa'ilin Baiklah para jemaah Itu yang pertama hadis Amru tadi diriwayat oleh Imam Muslim kita pergi kepada Al-Fa'idatul Saniyah Fa'idah yang kedua daripada uh, ayat kita ini Qul kafaru'in kafaru iyan tahu yufar lahum maqad salaf kata di para ulama fiqah ayat ini menjadi hujah kepada wajibnya istitabah wajibnya istitabah mana kalau orang tu lari daripada agama kita kena panggil dia suruh bertaubat bagi masa tiga hari kamu dia dibunuh ha. istitabah termasuk juga orang tak solat orang tak solat kerajaan kena tangkap tangkap penjara bagi tempoh Aku bagi masa tiga hari musolat atau dibunuh Cuma bunuh itu khilaf ulama. Khilaf ulama. Ada ulama mazhab Syafi'i kata bunuh bunuh dia panggil apa ni? Haddan. Ulama lain contohnya Hambali yang mengatakan kafir orang tak solat, bunuh murtad boleh ya Jadi yang penting bagi kita dalam dalam ayat ini kata di para ulama al ayat ini menjadi dalil kepada istitabah Kerajaan dengar kan perkataan istitabah Mana orang ajar sesak Ditangkap oleh kerajaan Kerajaan letak satu tempat Ajar dia akidah yang benar Ajar dia sunnah Supaya ditinggalkan benda-benda khurafat karut-marut dia tu Sebab kalau dia tak tinggal Bermakna mereka ini dalam keadaan yang cukup berbahaya. Allahu Akbar ha. Yang ketiga Dari faedah yang ketiga dalam masih lagi ayat ini Kulil ladhina kafaru tahu yugfar lahumma salaf Jadi ayat ini Orang kafir Kalau dia masuk Islam Diampuskan dosa-dosa yang lepas Berdasarkan hadis tadi Hadis uh, Abdullah Masuk tadi Apabila sahabatnya mari tanya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, anu akhazu Adakah kita kena ambil tindakan di atas dosa-dosa zaman jahiliah? Nabi kata apa? Man Hasanah Islamu kalau dia masuk Islam dengan baik maka dihapuskan dosa. Wa man asa'a Islam, tapi dia masuk Islam tapi dia buat kacau, maka dia kena ambil belaka dosa-dosa dia lepas. Ingat molek. Jangan duduk mengenak pada Islam. Marilah kita menjadi seorang muslim yang baik Muslim yang sentiasa ingat kepada Allah Azza wa Jalla yang sentiasa taat kepada Allah tidak lari daripada medan perjuangan tidak lari daripada apa-apa saja yang diperingatkan oleh Allah Azza wa Jalla kemudian Allah Ta'ala peringat pada sini yang keempat waqatiluhum hatta la takuna fitnah waqatiluhum hatta la takuna fitnah mu kena perangi orang kafir sehingga tidak ada lagi syirik di atas dunia tidak ada lagi syirik di atas dunia ini ini sangat penting para pelajar sekalian kita kena tahu bahawa peperangan itu besar dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang hadis riwayat oleh Imam Malik la yajtami' dinani fi jaziratil arab tidak berkumpul dua agama dalam senanjung tanah arab dalam lafaz lain la yabghiyanna dinan tidak boleh berkumpul tak boleh kekal dua agama dalam semenanjung tanah Arab. Hadis ini rawahu Ahmad wa Darimi dengan sanad yang baik. Karena itulah Yahudi-Yahudi yang telah dihalau keluar oleh Nabi seperti Bani Qainuqa Bani Nadir Bani Quraizah dibunuh di, di Madinah dua-dua Bani ni, tuan-tuan tengok dalam buku ni dalam buku Madinah yang saya usahakan ni baju baru ni buku lama dari baju baru ba mereka ni dihalau ke Khaybar dihalau ke Khaybar bila mari zaman Nabi SAW maaf Mari zaman Sayyidina Umar Tulis balik Mari zaman Sayyidina Umar Umar baca hadis La yabqiyanna dinan Tidak boleh berkumpul dua agama Di semenanjung tanah Arab Maka mereka dihalau semuanya keluar daripada semenanjung tanah Arab ini Pergi ke Syam Sebab itulah dalam peta besar Yahudi Khaybar Madinah dia kata hak dia Khaybar dengan Madinah dia tapi malangnya Suatu peristiwa yang merobek-robekkan hati kita Apabila sebahagian daripada pemimpin negara Arab Yang sekitar semenanjung tanah Arab Bukan sekat mereka bawa balik agama Bina kuil yang besar di negara mereka Membenarkan kemasukan-kemasukan buah-buah kapi ke dalam semenanjung tanah Arab Bukan masuk sebagai kuli Tapi masuk sebagai bos masuk dengan pesta-pestanya dengan permainan-permainannya kita kata la haula wala quwwata illa billah innama asku bathi wa huzni ila Allah kita hanya mengadu kesedihan kita kepada Allah azza wa jalla sebagaimana kata seorang pendakwah dikata orang Islam bila marbi kita buka Mekah masuk Islam berduyun-duyun yan fi dinillah afwaja tapi bila mereka juga jumpa budaya barat mereka juga berduyun-duyun ikut orang putih Allahul Musta'an Allah Ta'ala bantu Allah Ta'ala lah jaga negara umat Islam Allah Ta'ala jaga Al-Haramayni Syarifain daripada dinodai oleh apa-apa saja perkara yang tidak baik apa-apa saja gangguan-gangguan yang dibuat semoga Allah Ta'ala selamatkan kita selamatkan semua para jemaah haji yang berkunjung ke Baitullahil Haram dan juga ke Masjid Nabawi Syarif Amin Ya Rabbal Alamin yang terakhir yang terakhir, yang kelima, tengok Allah Taala sebut dalam ayat ini. Wa in tawallaw fa'lamu fa anna Allah maulakum. Kalau kamu tinggal, paling tak mau beriman, Allah jaga kamu. Maka di sini tulis pelajar utliqatil wilayah tu fil Quran. Kalau kata wilayah dalam Quran tu ada dua Wilayah Allah Taala dalam Quran ada dua dua makna. Satu dia panggil al wilayah al khasah, wilayah penjagaan khas seperti dalam ayat ini annallaha Maulakum Allah jaga kamu. Maka kalau kata wilayah khasah iaitulah an Nasru wa Ta'mkin wa Taufiq Allah Taala jaga Allah Taala beri kepada kamu kekuasaan. Allah Ta'ala taufik supaya kamu menjaga agama ini dengan benar seperti dalam ayat kita ini fa'lamu anna allaha maulakum fa'inna allaha huwa maulahu ini dalam Quran Allah Ta'ala guna perkataan maula dengan makna Allah Ta'ala bagi pertolongan Allah jaga, Allah pelihara satu lagi yang kedua maula dengan makna wilayatu khalqin wa qudratin wa rububiyatin wa milki maula dengan makna Allah Ta'ala mencipta Allah Ta'ala buat Allah Ta'ala tadbir susun itu dia kata maula seperti dalam ayat surah Al-An'am ayat 62 ثُمَّ رُدُّ إِلَى اللَّهِ kamu dan kembali mereka kepada Allah yang mencipta mereka mana bukan Tuhan yang jaga dia Allah Ta'ala cipta Allah Ta'ala tadbir wilayatun mimikin wa tasarrufin wa nufuzin wa qudratin jadi wilayah kepada umum ia eh, makna wilayah tadbir Wilayah khasah Hanya untuk orang beriman Allahu maulakum ni'mal maula Wa ni'mal nasir Allahumma ansurna Ala man adana Ya Allah bantulah kami untuk memahami agamamu Untuk memahami Al-Quran kalamu Untuk memahami sunnah Nabi Untuk diikuti dan diamalkan Ya Allah jauhkan kami, keluarga kami daripada terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik daripada terikut-ikut dengan kufah dengan segala budaya yang mungkar yang maksiat Ya Rabbal Alamin Ya Mujibus Sa'ilin